welcome back to Shazli Sari channel live from South Korea. 안녕하세요. Alright, so kita ada beli microwave dekat Home Plus. Yes, kita unboxing microwave kita brand SK Magic. Alright, jom let's go check it out. Alright, ni dia kita punya microwave brand SK Magic. Kita akan review sebab sikit berapakah harga sebiji microwave yang berjenama SK Magic. Satu berharga 84,800 won. Alright, so kita seterusnya kita akan unboxing. So tadi kita beli dekat customer service cakap kalau kita dah buka ni, so automatic kita tak boleh nak return dah lagi kita punya microwave. Okay, jom kita teruskan. Di bahagian hadapan kotak seperti biasa ada seal dan kita pun tak berapa nak faham. Don't worry, kita akan menggunakan application Google Translate sahaja. Alright, so di bahagian hadapan dia adalah after purchasing the product open this box, no exchange or refund. Alright, so dekat sini dia tulis, kita boleh tengok. Okay, so dekat sini dia tulis kalau kita dah buka seal ni tak boleh nak refund dan tak boleh nak tukar balik. Alright, kita teruskan. Di bahagian depan adalah SK Magic. Di bahagian tepi seperti biasa SK Magic Magic Microwave Oven. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bila kita dah buka kita tak boleh nak return ataupun nak refund kembali. Okay, kita dah buka kotak. Alright, di pelbagai atas ada serform penahan di bahagian atas. Yang kedua dibaluti plastik. Okay, kita keluarkan daripada kotak. Zah. Di bahagian belakang, yeah. Satu wire. So, kita di South Korea menggunakan dua pin macam ni. Kepala dia dua. Di Malaysia menggunakan tiga kan, tiga pin. Kita pakai tiga pin macam ni. So di Korea kita menggunakan dua pin. Okay, kita akan switch on kita punya microwave. Just yang ni semi digital dan di sini digital. Di sini untuk kita nak voltage dia dan push button untuk buka untuk melindungi kita punya button plate. Kalau boleh tengok di bahagian dalam roll dia pasti begini. Yang seterusnya adalah gigi ni kan. Alright, boleh nampak kan gigi-gigi ke dalam ni. So yang dekat piring ni pun ada gigi. Masuk je begini. Okay, dah settle. Dan ni berapa kita nak timer. Sini timer. Berapa saat, berapa minit, berapa saat. Dan start. Kita bila kita tutup baru dia akan on. Okay. Okay, so ni adalah butang untuk cancel. Contoh okay, kita on. Di sini button cancel. Okay guys, terima kasih kerana terus menonton. Don't forget for subscribe. Assalamualaikum. See you for the next vlog.